Ini hari tak hujan. Laluan pertama. Kena redah air terjun ni. Kena meredah air terjun ni. Okey, berhenti. Tahan dia tu. Okey, berhenti kejap. Terbaik lain. Ni ambil lesen. Bukan hujan. Kena jet sikit lah tu. Kena jet sikit lah. Tukar tayar AT lah. Jet sikit. Tu tak hari tak hujan tu. Kalau hujan lagi dalam. Basah sini. Okey, ini laluan kedua. Agak mencabar ni, dalam sikit. Okey, selepas air terjun. Ada lubang tu. Air tu tinggi sangat. Fresh. Okey, terus. Iku yang pertama dah lepas. Iku dua lepas. Masuk dekat kawasan Kelapa Sawit. Selekoh tajam. Ni nak kena harungi ni, selekoh tajam. Kena ambil side. Kena ambil side 2-3 kali baru lepas ni. Tak lepas lagi tu. Punca dia sebatang kelapa sawit yang betul-betul duduk kat tepi jalan ni.
steering tegak. Tegak. Okey, terus. Terus dia. Potong sikit. Kawasan parking sudah hampir ya. Tu dia itu jalan dekat tepi tu. Okey, ini dia itu jom dia. Perjalanan masuk taklah jauh. Cuma ada 4 checkpoint yang berliku tadi. Yang tu je nak kena buat. Nak kena redah ini batu untuk asap barang ni ada kat sini ni. Kalau lihat tempat ni bersih lagi, cantik. Untuk berkelah pun okey. Kalau untuk menjala, insyaAllah. Untuk memancing, tunggulah malam. Ada kawasan-kawasan dia.